Kita masih lagi membicarakan kitab Azab dan Nikmat Kubur. Dua perkara yang berlawanan ketika mana kita berada di alam barzakh ataupun alam kubur. Pertama mungkin nikmat, kedua mungkin azab. Apapun bergantung kepada amalan ketika mana ia berada di permukaan bumi Allah. Baik dibalas dengan nikmat, jahat dibalas dengan azab. Baik, kita sampai kepada bab hal-hal yang dapat menyelamatkan dari siksa kubur dan juga segala fitnahnya. Ya, sesuatu yang boleh menyelamatkan azab kubur dan fitnah. Pertama, mati syahid di medan pertempuran, ya, di medan perang. Ini sabit dalam hadis bersumberkan dari Miqdad bin Ma'di Karib. Dia berkata bahawasanya Rasulullah SAW bersabda, "Li syahid 'indallahi sittu khisalin yughfaru lahu fi awwali duf'atin min dami wa yura maq'adahu minal jannah wa yujaru min adzabil qabri wa ya'manu minal faza'il akbar wa yuhalla hullatal iman wa yuzawwaju minal huril ain wa yashaffa'u fi sab'ina insanan min aqaribih." Hadis riwayat Imam At-Tirmizi dan Ibnu Majah, demikian juga Imam Ahmad dalam sahih. Baik, yang bermaksud orang mati syahid memiliki 6 keutamaan. Ya, mati syahid memiliki 6 keutamaan di sisi Allah. Pertama, Allah mengampuni dosanya sejak titisan darah yang pertama. Ya, kelebihan orang yang mati syahid di medan pertempuran. Nawaitunya kerana membela agama Allah lebih daripada segala-galanya. Kemudian yang kedua, diperlihatkan tempatnya di dalam syurga dan dijauhkan daripada seksa kubur. Ya, yang kedua, kelebihan orang yang mati syahid diperlihatkan tempatnya di dalam syurga, bahkan dijauhkan daripada azab seksa kubur. Kemudian yang ketiga, aman daripada kegoncangan yang besar pada hari kiamat. Ya, diberi keamanan, diberi kesejahteraan, keselamatan ketika ia berada di padang mahsyar menunggu keputusan keadilan Allah. Kemudian yang keempat, dihiasi dengan perhiasan iman, bermaksud dia seolah-olah dicop. Ya, dia seorang yang benar-benar beriman kepada Allah sehingga ia menzahirkan keimanan, keyakinannya, nyawa menjadi taruhan. Ya, ketika berada di medan pertempuran, dia tidak pernah merasa takut, gentar. Tidak ada perasaan untuk lari daripada medan pertempuran tersebut. Ya, salah satu di antara dua nawaitunya. Pertama, sama ada Islam menang, atau yang kedua, aku terkorban di medan pertempuran. Nah, kemudian yang kelima, dinikahkan ia dengan bidadari. Ya, kelebihan orang yang mati syahid, ia akan dikahwinkan dengan bidadari yang berada dalam syurga Allah. Kemudian yang keenam, ia boleh memberi syafaat kepada 70 orang daripada ahli kerabatnya. Ya, 70 orang di kalangan ahli keluarganya yang terhampir, yang paling dekat dengan dirinya, dia boleh memberi syafaat. Apapun semua dengan kehendak, dengan izin Allah. Ya, menceritakan hadis tersebut, kelebihan fadilat, ganjaran orang yang terkorban di medan pertempuran. Ya, membela agama Allah. Nah, sebab itu setiap mukmin, mukminah mesti ada satu keyakinan, kepercayaan yang mantap, yang jazam, yang putus. Ya, tidak pernah kita meragui tentang kebenaran Islam. Andai kata musuh-musuh Islam, non-Muslim, ada kesungguhan untuk memadamkan agama Allah, maka kita jangan merasa takut, gentar.
Ya, kita jangan ada perasaan seolah-olah meragui akan kebenaran agama Islam. Ya, kelebihan orang yang mati syahid seperti mana yang telah disebutkan dalam hadis tersebut. Baik. Kalau kita lihat dalam kitab yang lain, contohnya At-Targhib wa Tarhib. Ya. Imam Al-Munziri juga memasukkan hadis tersebut dalam kitab beliau. Ya, Imam Al-Munziri salah seorang ulama hadis. Dia mengkategorikan hadis ini sebagai sahih. Ya, begitu juga kalau kita lihat dalam kitab Bahrul Madhi. Ya, Imam Syekh Idris Al-Marbawi. Beliau juga mengkategorikan hadis ini sebagai sahih. Hadis hasan lagi sahih. Ya, bermaksud status hadis ini boleh kita amalkan, boleh kita sebarkan. Demikian juga Imam Al-Suyuti, salah seorang ulama tafsir dan juga ulama hadis. Ya, beliau mengkategorikan hadis ini sebagai hadis hasan. Artinya hadis ini dia ada 3 martabat. Sahih, hasan, dhaif. Hadis sahih dan hadis hasan ni boleh kita beramal. Ya, kita boleh menyebarkan kepada orang lain. Kerana hadis sahih dan hadis hasan adalah hadis yang bersumberkan daripada wahyu Allah. Ya, kan hakikatnya hadis ni daripada Allah. Cuma Nabi yang mengolah bahasanya melalui lisan atau perbuatan. Baik. Kemudian diriwayatkan dari salah seorang sahabat Nabi, anna rajulan qala, ya Rasulullah, ma balal mu'minina yuftanuna fi quburihim illa syahid. Qala kafa bi bariqati suyuf ala ra'sihi fitnah. Seseorang bertanya, wahai Rasulullah, mengapa hanya orang mati syahid dari kalangan mukminin sahaja yang terbebas daripada fitnah kubur? Ya, salah seorang sahabat Nabi bertanya kepada Nabi, mengapa orang yang terkorban di medan pertempuran, ya, membela agama Allah, dia terselamat, dia bebas daripada azab siksaan kubur? Maka Rasulullah SAW menjawab, kilatan pedang yang mengenai kepalanya sudah cukup menjadi fitnah baginya. Ya, pasal apa dia terselamat daripada azab kubur? Kerana libasan pedang. Ya, libasan pedang pihak musuh, ya, pada kepalanya itu di antara fitnah, di antara suatu kejutan, ya, suatu ketakutan barangkali dia berdepan dengan pihak musuh. Ya, dia terselamat di alam barzakh daripada azab kubur kerana libasan pedang pihak musuh. Ya, nak menunjukkan di sini bahawa kelebihan keistimewaan orang yang terkorban di medan pertempuran. Baik, hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam An-Nasai dalam sunannya. Demikian juga para ulama ahlul hadis mensahihkan hadis tersebut. Baik. Kemudian yang kedua, di antara yang boleh menyelamatkan ketika mana kita berada di alam barzakh, ya, fitnah, azab sengsaranya, berjuang di jalan Allah. Ya, dia berjuang mempertahankan agama Allah di perbatasan. Diriwayatkan dari Salman, dia berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, ribatu yaumin wa lailah khairum min siyami syahr wa qiyam wa imma tajara alaihi amalu alladhi kana ya'maluhu wa ujriya alaihi rizquhu wa aminal fattan. Yang bermaksud berjuang di jalan Allah sehari semalam. Dia berjuang mempertahankan agama Allah berada di perbatasan. Ya, berpenak lelah dia. Ya, bersusah payah. Maka itu lebih baik daripada puasa selama sebulan. Ya, dibandingkan dengan berpuasa sebulan kemudian dibandingkan dengan salat pada waktu malam. Ya, ibarat kata kita berpuasa, kita mengerjakan salat pada waktu malam, kita rasa kita dah hebat. Ya, itu di antara dia dengan Allah, amal ibadah. Sebaliknya kalau dia berada di perbatasan, bukan sekadar dia dengan Allah menyaut seruan Allah, tapi seolah-olah mempertahankan agama Allah secara tak langsung mempertahankan orang Islam yang lain.
Ya, masing-masing ada kesungguhan ya untuk mempertahankan agama Allah di medan pertempuran. Nah, kemudian kata Nabi, jika orang yang sedang berjuang itu meninggal, maka pahala amal soleh yang biasa ia lakukan akan tetap mengalir. Rezekinya pun akan tetap diberikan dan dia selamat daripada fitnah kubur. Ya, andai kata dia berada di perbatasan, katalah dia gugur, ya, mati syahid, maka rezekinya akan terus mengalir. Ya, demikian juga dia terselamat daripada fitnah azab kubur. Ya, sekalipun dia bukan betul-betul berhadapan dengan musuh terkorban di medan pertempuran, sekadar di perbatasan. Ya, bermaksud berbeza dengan hadis yang pertama tadi. Hadis yang pertama tadi betul-betul di medan pertempuran, dia terkorban, dia dapat 6 kelebihan. Hadis yang kedua ni sekadar berada di medan perbatasan. Ya, mempertahankan agama Islam secara tak langsung, mempertahankan orang-orang Islam daripada menjadi korban pihak musuh. Baik. Rasulullah SAW bersabda, kullul mayyit yukhtamu ala amali illal murabit fa innahu yanmu lahu amalu ila yaumil qiyamah wa yu'ammanu min fitnatil qabri. Baik. Setiap mayat ditutup catatan amalnya kerana kematiannya. Ya, setiap seseorang akan diambil kira tentang kematian pada akhirnya. Bagaimana dia wafat pada akhirnya? Katalah sebagai contoh, dia meninggal ketika sedang solat. Maka dianggap dia telah melakukan amal soleh. Dia meninggal kerana sedang membaca Al-Quran. Meninggal kerana melakukan amal soleh. Nah, begitu juga dalam hadis ni Nabi sebut, setiap mayat ditutup catatan amalnya kerana kematiannya. Maksudnya, yang meninggal kerana sedang mengerjakan solat, sedang berzikir, baca Quran, sedang bersedekah. Nah, macam mana sesak nafas terus meninggal, maka benar dia dicatat meninggal dalam keadaan husnul khatimah, tak diragui. Ya, tidak boleh dipertikaikan akan kebaikan, kebajikan ibadahnya dengan Allah. Baik. Kecuali kata Nabi pejuang yang berjaga di wilayah perbatasan, ada pengkecualian. Ya, setiap mayat ditutup catatan amalnya kerana kematiannya, kecuali pejuang yang berjaga-jaga di wilayah perbatasan. Kerana amalnya sentiasa berkembang sampai hari kiamat dan ianya diselamatkan dari fitnah kubur. Ya, bermaksud dia ada lagi satu kelebihan yang tak terdapat kepada orang lain. Maksudnya dia berada di perbatasan. Ya. Kemudian dia meninggal, betul lah. Pertama dicatat dia sebagai seorang yang soleh. Meninggal dalam keadaan melakukan kebaikan, melakukan ibadah pasal menyaut seruan Allah dan Rasul. Islam menjadi keutamaan, walaupun nyawa menjadi taruhan, walaupun dia tak terkorban di medan pertempuran, meninggal. Maka kelebihan yang seumpama itu, kata Nabi, amal ibadah, amal solehnya seolah-olah berterusan, berkekalan, berpanjangan sampai pada hari kiamat. Ya, ada satu kelebihan. Kemudian yang kedua lagi kelebihannya, dia terselamat daripada azab. Ya, daripada fitnah kubur. Nak menjelaskan, ini di antara keistimewaan. Ya. Bermaksud, setiap kebaikan, penat lelah seorang muslim, seorang muslimah tidak akan disia-siakan oleh Allah. Ya. Sebab itu dalam surah Fussilat, juzuk yang ke-24, pada ayat yang ke-46, Allah akan berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, man amila salihan falinafsi. Pertama Allah sebut barang siapa yang melakukan amal soleh falinafsi, maka amal soleh itu kembali kepada diri si pelaku. Artinya kita buat kebaikan, Allah tak untung. Sesiapa pun tidak pernah mendapat keuntungan hasil daripada kebaikan seseorang.
Dia yang melakukan kebaikan, kebaikan itu kembali kepada diri si pelaku. Nah, selanjutnya Allah menyebut waman asa'a fa'alaiha, siapa pula yang buat kejahatan, ya, maka akan kembali kepada si pelaku. Allah pun tak pernah rugi dengan kejahatan, kemungkaran, kemaksiatan yang kita lakukan. Allah tetap sempurna zat, sifat dan af'alnya. Pada akhir ayat tersebut Allah menyebut wama rabbuka bizallamin lil abid. Tuhanmu tidak pernah melakukan kezaliman ke atas mana-mana di kalangan hamba-Nya. Nah, ayat ini seolah-olah menggalakkan, menganjurkan, mengesyorkan kita buatlah kebaikan. Ya, selama mana kita boleh melakukan kebaikan ketika berada di permukaan bumi Allah. Ya, sekecil-kecil kebaikan yang kamu lakukan pasti ada ganjaran di sisi Allah. Ya, kita melakukan kebaikan bukan kerana makhluk, bukan kerana manusia, tapi kerana Allah. Sebab itu kita bersendirian, kita buat kebaikan. Contoh, keluar daripada masjid, keluar daripada surau, ya, tiba-tiba ada kaca, paku dan seumpamanya yang boleh memudaratkan orang yang lalu lalang, ya, sama ada orang yang berjalan kaki atau naik kenderaan. Kita ambil walaupun tak dilihat, tak diketahui oleh mana-mana manusia, kita ambil dengan niat untuk melakukan kebaikan, menyelamatkan orang lain daripada kemudaratan, itu juga dianggap amal saleh. Nah, bermaksud tidak pernah rugi kita melakukan kebaikan, hatta melakukan kebaikan orang yang melakukan kejahatan kepada kita. Ya, walaupun dari segi agama orang tu buat jahat, kita juga boleh membalas kejahatannya yang seumpama. Ya, wa jazaa'u sayyi'atun sayyi'atin mithliha. Ya, kita boleh membalas kejahatannya dengan kejahatan tapi yang setara. Walaupun demikian, kita melakukan kebaikan itu lebih afdal, lebih baik daripada membalas kejahatan. Ya, sekurang-kurangnya diinsaf, disedar. Sebagai contoh yang paling mudah, kan dalam hadis, ya, cerita bab puasa yang ada kaitan. Dalam hadis riwayat Imam Al-Hakim, Ibnu Khuzaimah juga meriwayatkan, bersumberkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Mula-mula Nabi sebut begini, laisa siyamu minal akli wasyarb. Bukanlah yang dikatakan orang yang berpuasa itu semata-mata dia tak makan, tak minum. Wa innama asyamu minal lagwi warrafas. Hanya saja yang dikatakan orang yang berpuasa itu orang yang menjauhkan daripada perkataan, perbuatan yang lagha dan kata-kata lucah, rafas. Ulang kembali pada hadis tadi, bukanlah orang yang berpuasa itu dia meninggalkan makan dan minum. Nabi nak cerita tentang hakikat puasa. Kerana bila kita puasa ni mesti ada dua, puasa zahir dan puasa batin. Kalau dia sekadar tak makan, tak minum, tapi tak menjaga lisan, panca indera yang lain, mata, telinga, tangan dan kaki, tetap melakukan perkara yang ditegah, yang dilarang, itu bukan puasa namanya. Sekadar puasa zahir. Sebab itu Nabi gunakan kalimah wa innama adatu hasrin, huruf pembatas, penjelas. Ya, hanya senya kata di Nabi asyamu minal lagwi warrafas. Yang dikatakan puasa itu meninggalkan perkataan, perbuatan lagha dan juga celupar, rafas. Kemudian Nabi sebut lagi di hujung hadis fa in sabaka ahadun au jahila alaik. Andai kata seseorang mencerca, memaki hamun kepada kamu atau melakukan kejahilan kepada kamu, jahila alaik, kejahatan. Ya, seseorang dicerca kita, dia maki hamun kita, mengeluarkan perkataan kasar kesat seumpamanya, melakukan perbuatan yang tak bermoral, tak berakhlak, faqul inni shaim. Maka katakan olehmu kepadanya, I am fasting now. Maaf, saya sedang berpuasa. Artinya jahat yang dilakukan kat kita dengan perkataannya, dengan perbuatannya. Kan Nabi suruh faqul inni shaim, jangan balas.
Cukup sekadar mengungkapkan perkataan kepada dia, maaf saya sedang berpuasa. Ya, artinya kejahatan dibalas dengan kebaikan. Kita tak balas kejahatannya, tapi cukup sekadar menyebut. Kita menyebut kita sedang berpuasa ni untuk calm down, ya, untuk meredakan kemarahan dia. Kalau dia seorang yang beriman, mesti dia akan terfikir, dia akan terasa, Allahu Akbar, aku dah lah tak puasa, dia sedang puasa. Aku mencerca dia, maki hamun dia, kata dia perkataan kasar kesat, tiba-tiba dia sedang berpuasa. Masya Allah wa tabarakallah, akan dia agak tersentak dia. Tapi kalau dia seorang munafik, seorang fasik, seorang yang kufur kepada Allah, I don't care, aku tak peduli kan. Yang penting aku nak pelepas geram pada kamu ni lama dah, cuma tunggu waktu, ketika dan masanya kan. Letak menunggu belah, ini masanya nak pelepas. Kamu puasa tak puasa itu hal kamu, itu urusan kamu, yang penting aku nak pelepas geram ni dah lama. Masya Allah wa tabarakallah kan. Nah, bermaksud bila kita melakukan kebaikan, teruslah dengan kebaikan tersebut, maka keberuntungan itu akan kembali kepada si pelaku. Ya, ini bukan bermaksud orang buat jahat, buat mungkar, buat maksiat kita tak menegur, kita tak menghalang daripada kejahatan, tidak. Tapi cara kita menegur, kaifiat kita menghalang itu penuh dengan adab, penuh dengan disiplin akhlak Islam. Ya, baik. Kemudian hadis yang seterusnya, mati kerana sakit perut, yang ini insyaAllah kita akan huraikan kemudian. Ya, pasal agak panjang. Ya, nanti kita tak sempat. Maklumlah hari ini waktu bekerja kan. Nah, insyaAllah mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita sampaikan tadi menambahkan ilmu keimanan dan ketakwaan. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepadanya. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.